بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Hadirin dan hadirat yang dirahmati dan dikasih Allah sekalian Mari sama-sama kita memulakan selawat santai kita pada petang ini di perkarangan Masjid At-Taqwa Taman Bertam Indah Kepala Batas ini dengan kita membaca secara penuh makhraj dan tajwid Surah Al-Fatihah rajim. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Mani Qawmin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim Siratal Lazina Ana'amta Alaihim Wa Lil Maghdubi Alaihim -al Wa Dhalin Amin Pertama sekali, Alhamdulillah Selamat datang, Ahlan wa Sahlan Diucapkan kepada semua para hadirin dan hadirat Para penonton yang berada di perkarangan Masjid At-Taqwa, Taman Bertam Indah Uh, juga penonton-penonton yang menonton secara live uh, kalau ada siarannya uh, yang di program yang diadakan pada petang ini yang dinamakan himpunan bersama darah dan air mata Rohingya uh, yang dianjurkan oleh kerjasama NGO-NGO Muslim Negeri Pulau Pinang antaranya GAMPP Gabungan Anak Muda Masjid Pulau Pinang MAPIM. Uh, Yayasan Amal Malaysia ARC Negeri Pulau Pinang uh, Pertubuhan Kebajikan Hijau uh, Yayasan Da'wah Islamiah Malaysia YADIM Pertubuhan Aman Palestin, uh, Haluan dan juga uh, Masjid At-Taqwa Taman Bertam Indah sendiri uh, Program yang diadakan pada petang ini uh, Yang akan dilanjutkan sehingga malam ini insyaAllah Akan uh, diberi akan dipersembahkan kepada tuan-tuan dan puan-puan -tuan sekalian beberapa acara-acara dan di antaranya dimulakan dengan acara santai uh, anak muda pada petang ini dan uh, seterusnya akan disusuli dengan uh, solat maghrib di dalam masjid dan tazkirah oleh uh, ustaz Manes difahamkan di dalam atur cara yang diberikan kepada saya dan seterusnya akan uh, disusuli dengan forum ataupun ucapan-ucapan uh, selepas solat isya nanti ia akan membarisi panel-panel yang begitu ramai tokoh-tokoh uh, pemimpin masyarakat seperti yang telah pun tertera gambar-gambar mereka pada uh, banner yang telah pun dipamerkan uh, sejak lebih seminggu yang lalu Hadirin hadirat yang dirahmatullah sekalian, petang ini saya sebenarnya ditugaskan untuk menjadi moderator forum selalunya jadi penceramah, jadi pagi ini, petang ni dia ya, ditugaskan menjadi moderator forum uh, dan difahamkan panel-panelnya ada ramai, jadi saya tengok di sebelah kanan saya ni ada seorang ya panel, baju pun sama lebih kurang, ERC juga tu deh, Alternative Riding Club cuma panel ni dia uh, kecil sikit, moderator tu sangat sikit lah. Hati walaupun bagaimanapun uh, difahamkan uh, saya difahamkan oleh pihak urustia oleh pihak penganjur panel-panel lain sedang dalam perjalanan kemari mudah-mudahan mereka selamat sampai terutamanya yang uh, kita nanti-nantikan pemenang anugerah Puskas uh, saudara Muhammad Faiz Subri harap-harap dia dapat hadir pada petang ini di sini bertemu dengan para peminatnya yang pastinya uh, tak sabar-sabar untuk bertemu dengan beliau uh, Fadil Ustaz Murtada Yusuf Uh, yang difahamkan telah pun sampai katanya uh, mungkin urus dia sedang uruskan untuk membawanya ke pentas uh, dan di sebelah kanan saya ni Ustaz Aiman Syamsul Bahrin uh, Ustaz Aiman adalah wakil daripada alternatif uh, riding club ERC kelab motosikal yang uh, berbaju hijau putih ni yang motor dia sebahagian ya eh, diletakkan di, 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 di sebelah uh, kiri saya di sebelah kanan tuan-tuan di sebelah kanan khemah ini Uh, dan juga akan turut bersama kita pada petang ini saudara Wazi Abdul Hamid uh, Yang uh, mengetuai uh, ride motosikal ke Makatul Mukarramah Mengerjakan haji uh, Petang ini pun kalau boleh kita nak dapat uh, pengalaman daripada beliau Macam mana boleh bersama-sama dengan motosikal saja naik motor saja boleh sampai ke Mekah tuan-tuan ha jangan jangan uh, per apa, permudahkan uh, nampak nampak je naik motor capcai naik motor Y5 tu tapi sebenarnya boleh sampai ke Mekah dengan uh, persiapan dan juga uh, kekentalan semangat dan jiwa yang cukup baik jadi oleh kerana <tuk> panel-panel lain tak sampai lagi Ustaz Iman bang Ustaz Iman Assalamualaikum Assalamualaikum <tuk> ha uh, jadi petang ni kira kalau depa tak mai kita pulun doa sampai maghrib satgilah Ah, jenuh. jenuh memang jenuh. Lagu ni gaya kalau Rustia panggil lagi kami pikir tiga kali nak main kedok ni. 10 kali pikir. <laughs> tapi <laughs> tapi kau mana pun alhamdulillah pada petang ni walaupun dengan kita dua saja atas petah menyalai mungkin akan sampai dan juga yang uh, berada di bawah khemah pun sedang menunggu insyaallah kita teruskan jugalah Saiman pada petang ni. Jadi petang ni saya pun tak tahu nak cakap tajuk apa. Saya diberi tugas untuk tukang tanya soalan je. Moderator. Jadi pertama sekali saya, saya bagi Ustaz Iman ah uh, mungkin nak perkenalkan diri sikit kod depa tak kenal lagi uh, lagu mana uh, duduk di mana dan disebut di sini pula Saidman ni wakil daripada ARC mungkin sebelum kita nak panah enjin tu kita nak mula-mula dulu nak perkenal geluk ARC tu apa dia silakan Saidman bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasohbihi wa man wallah amba baik Terima kasih kepada moderator majlis. Ya, sama-sama. Fadil Ustaz Afnan Habimi. Tuan-tuan muslimin muslimat, ibu ayah dan anak, anak, muda yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Saya berasa kekok petang ni. Hmm. Tak mana tu kekok tu. Kekok je, selalunya saya jadi moderator, Ustaz Afnan yang jadi panel. Ah. ah, ah. Tapi hari ni tertukar pula. Hari ni dia balas balik hmm. ha. <laughs> Okey. Lalu tanya soalan tu senang nak jawab tu susah. <laughs> Tapi hari ni tak upaya. Baik, tuan-tuan muslimin -tuan. muslimat. Anak anak muda yang dirahmati Allah Subhanahu taala sekalian. Alhamdulillah petang ni Allah Subhanahu taala pilih kita untuk sama-sama menghadiri majlis pada petang ini dan bersambung selepas daripada maghrib ini. Dan alhamdulillah Allah Subhanahu taala pilih pilih jiwa-jiwa kita untuk berhimpun pada kali ini pada petang ini untuk menunjukkan Solidarity, air mata dan darah ronghinya Baik, sebelum tu Ustaz Afnan tadi ada tanya berkenaan dengan ARC ARC ni Rasa baju ni Ataupun baju hijau ARC ni Semua rasa biasa tengok dah Kerja ARC ni Konvoi naik motor pi, pi merata Dan antaranya juga inilah cara untuk tarik anak-anak muda Daripada mereka orang panggil apa, konvoi merapu tak tentu hala, kita ajak bersama dengan kita untuk sama-sama duduk dalam kelab ARC ni, Alternative Riding Club. Sama-sama kita ikut pengisian demi pengisian yang telah diaturkan oleh. Selamat datang. Fadil Ustaz Murtaza. Uh, panel kita dah sampai. InsyaAllah kita bertukar saya jadi moderator. <gul> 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 Mic tak clear. Baik tuan-tuan muslimin, muslimat ibu ayah yang dirahmati Allah SWT sekalian InsyaAllah tadi pada pukul 4 petang tadi Kelab motor ARC ni dah convoy daripada Masjid masjid Abdullah Fahim Sampai kepada sini Masjid At-Taqwa Alhamdulillah Dan kena ingat Allah SWT Muhammad Jangan tengok macam tu, segan Dan Allah SWT apa-apa yang mulanya sekali saya nak sebut Allah Subhanahu taala masih lagi mengekalkan kepada kita nikmat-nikmat yang begitu banyak. Dan ucapan alhamdulillah bukan sekadar alhamdulillah tapi kita kena ingat ada juga nikmat-nikmat Allah Subhanahu taala kita kena ucap innalillah. Sebab apa? Sebab tak semuanya nikmat-nikmat Allah Subhanahu taala bagi kepada kita hanya sebagai hanya bagi sebagai nikmat. Tetapi ada kalanya nikmat itu merupakan musibah kepada kita dan kita perlu ucap innalillah. Sebab itu alhamdulillah hari ini Allah Subhanahu taala bagi peluang kepada kita untuk hidup lagi dengan nikmat-nikmat Allah Subhanahu taala yang begitu banyak. Tak sama dengan seperti mana kita tengok sahabat-sahabat saqidah -sahabat sa kita yang berada di di apa nama rohinya di Arakan. Mereka ini hidup dalam keadaan nikmat yang begitu kurang, ujian yang begitu hebat akan tetapi mereka ini Allah masallallahu Muhammad merupakan insan-insan yang sangat memerlukan bantuan-bantuan daripada kita semua. Sebab itu tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, tanda kita nak mengaplikasikan alhamdulillah kita, maka marilah sama-sama kita tengok apa yang Allah Subhanahu wa taala bagi kepada kita untuk sama-sama kita bantu mereka, ikutlah dari sudut mana yang perlu kita bantu. Di antaranya perkara yang perlu kita boleh bantu sangat-sangat adalah Yang pertamanya kita duduk di Malaysia ni Walaupun jauh dengan mereka Sahabat-sahabat saat kita dirohinya Pertamanya kita boleh bantu Iaitu kita buka masing-masing ada Orang panggil apa? Telefon canggih Buka telefon, buka Facebook, buka Google Carilah maklumat-maklumat berkaitan dengan sahabat-sahabat kita Untuk apa? Untuk kita ambil peduli tentang mereka Apa yang tengah mereka lakukan apa yang mereka apa, apa ujian yang mereka kena timpa di antaranya mereka yang kesiannya antaranya adalah mereka umat Islam seperti macam kita tapi mereka ditindas dalam keadaan mereka dijadikan sebagai buruh paksa tanpa dibayar Teruk tuan-tuan kalau kerja tak kena bayar ni buruh buruh ni macam kuli je suruh buat apa kena buat tak buat sakit dan antara lagi ujian yang mereka terima adalah wanita-wanita orang -wanita hinya, umat Islam di sana dirogol dan dibunuh. Bukan kata wanita saja dibunuh, bahkan orang-orang lelaki pun kena kena bunuh. Dan nak ceritanya Allah Masa Sana Muhammad, mereka nak bandingkan nikmat mereka dengan nikmat kita, kita Alhamdulillah banyak sungguh nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Jadi sebab itulah Allah Masa Sana Muhammad, kita buat program pada petang ini, sama-sama untuk kita sedarkan diri kita antaranya nikmat yang Allah Taala bagi ada kalanya kita ucap alhamdulillah dan ada kalanya kita kena ucap innalillah ingat sama musibah-musibah yang berlaku pada saudara-saudara seagama dengan kita bukan kata di dalam Malaysia saja tapi di luar negara dan terutamanya program kita hari ini menceritakan tentang rohinya tadi pun kita dah tengok video-video NGO-NGO Muslim yang nak membantu. Kita boleh bantu dari sudut banyak cara. Cara tak ada duit, bantu cara tak ada duit. Cara yang ada duit, bantu yang cara ada duit. Dan kena ingat senjata yang paling hebat kita nak bantu adalah mohon doa dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan muslimin muslimat, ibu ayah yang dirahmati Allah, insya-Allah saya passing balik baton saya pada moderator untuk teruskan kepada ahli panel kita yang seterusnya, Fadil Ustaz Murtada Yusof silakan. Ya, terima kasih Ustaz Aiman pusingan uh, pertama. Sebenarnya ni bukan uh, petang ni bukan forum tapi petang ini adalah sembang-sembang santai. Maknanya masa uh, panel lain bercakap tu uh, panel-panel lain juga boleh mencelah. alhamdulillah Ustaz Murtada yang Tengok tengok dia jauh tu nampak macam Faiz Subri. Bila naik atas pentas tu nampak Ustaz Muntadha rupanya. <laughs> Jadi insyaAllah kita pun menanti-nanti lagi Ustaz Muntadha Faiz Subri ni. Uh, adakah dia akan sampai ataupun tidak. Tapi harap-harapnya dia akan sampai. Seperti mana difahamkan oleh penganjur. Uh, dia akan bergegas ke sini daripada program di Maidin uh, di Bagan katanya. Ada program di sana pada waktu yang sama. Dan dia akan bergegas ke sini harap-harap uh, tu dia berjalan ke sini tu sama laju macam dia sepak tu lah insya-Allah jadi cepat sampai sikit insya-Allah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, uh, petang ini sebenarnya kita berkumpul untuk uh, menyatakan uh, sokongan kita kepada masyarakat uh, Islam Rohingya yang uh, uh, terletak de, yang berada di, bank, di di Myanmar dan uh, mengikut sejarahnya berdasarkan uh, fakta yang diberikan oleh Mapim kepada kita ini uh, sejak daripada 1942 lagi telah berlaku pembunuhan etnik Rohingya oleh askar Burma iaitu seramai 100 ribu orang. Maknanya daripada 1942 lagi telah pun berlaku kezaliman ke atas warga Rohingya ini, etnik Rohingya ini. Dan kemuncaknya sehingga berlaku pada tahun 2012 diusir masyarakat Rohingya ini secara besar-besaran didalangi oleh kerajaan Myanmar dan sehinggalah sehingga hari ini Uh, difahamkan lebih 1 juta daripada etnik Rohingya telah pun keluar daripada Myanmar uh, dan sebahagiannya berada di banyak tempat termasuklah di negara kita di Malaysia. Jadi uh, di atas fakta-fakta ini Ustaz Murtadha uh, sebagai uh, anak muda lah yang mai petang ni pasal petang ni nama dia program santai anak muda. Uh, ada yang naik motosikal, ada yang naik kereta, ada yang motor pun tak ada, kereta pun tak ada ikut mak ayah mai. Jadi dalam dalam peringkat umur muda ni apa yang boleh mereka buat untuk uh, me menyatakan bantahan ataupun kekesalan terhadap kezaliman kepada etnik Rohingya ni? Silakan Ustaz Mutadah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa salatu wa ala asyrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrahli sadri wa yasirli amri. Wa halul unkhdatan min lisani yafahu qawli. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين أما بعد ينبرو سهى تون مدريت الفاضل أستاذ أبو نما ميمي الله لوبا دودو ما هو هبأ ustaz Aiman Syamsul Baharin seterusnya yang dikasihi tuan, -tuan muslimin muslimat ibu-ibu dan ayah-ayah mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Kita panjatkan rasa syukur kepada Allah kerana dengan limpah kurnia dengan keizinan dengan kekuatan taufik dan hidayah daripada Allah petang ni Allah himpunkan kita bersama-sama di pekarangan Masjid At-Taqwa ini untuk kita duduk dan mendengar serta membincangkan menginsafi tentang perkara ataupun musibah yang menimpa umat Islam yang seakidah dengan kita di Rohingya, di Myanmar. Mudah-mudahan masa yang kita gunakan pada petang ni Allah hitung dan catat ianya sebagai amal soleh, amal kebajikan yang menjadi bekalan untuk kita balik ke negeri akhirat dan menimbulkan kesedaran dan keinsafan untuk sama-sama kita hulurkan bantuan tak kiralah dari sudut apa sekalipun sekurang-kurangnya ada jawapan kita di hadapan Allah. Seperti mana yang ditanya oleh Ustaz Hamna Afnan Hamimi tadi Berkenaan dengan peranan orang-orang muda Ataupun orang tua-tua, tak kira lah Asal nama dia orang Islam Dia memang berperanan untuk membantu dan membela saudara seakidah dengan dia Tidak mengira etnik, bangsa, rupa parah, warna kulit dan sebagainya Kerana yang dinilai di sisi Allah ialah taqwa Bukan handsome, bukan sadu macam aku ni Tak tapi ketakuan di sisi Allah. Kalau kita tengok apa yang menimpa umat rahia orang-orang rahia ni, hebat sungguhlah ujian Allah Ta'ala kepada mereka. Tinggi sungguh. Kalau nak banding, kalau kita kenal lagu tu, perasaan Nabi dah. Balik awal kita ni. Tetapi Allah Ta'ala ni dia tak uji sesuatu, seseorang hamba itu, melainkan dengan ujian yang mampu ditanggung, yang mampu overcome hamba tu dia mampu tangani ujian tersebut la yukallifullahu nafsan illa wus'aha maka bila berlakunya perkara-perkara yang disebut sebagai musibah ni kepada kaum rohingya kita tengok dengan penuh insaf maka kita hulurkanlah bantuan semampu mungkin kita nak bantu mereka dari sudut tenaga nak turun pergi ke Myanmar tu nak serang apa nama nak mempertahankan mereka dengan tenaga dan kepakaran kita tak tak boleh payah Nampak? Kerajaan tak benarkan kita keluar pi, Takkan hantar makanan apa semua boleh eh. Tambah kita nak berjihad mempertahankan mereka daripada serangan-serangan musuh Islam, lagi penakut kita ni. Jangan kata takut nak pegang pistol pun tak ni. Takut pi tembaklah mulut sendiri. Nampak? Dok di Malaysia boleh eh dok min COC, boleh eh dok min Counter Strike atau T. Eh? Tapi cuba bagi pistol tu. Eh. Panah pun tak kena kita ni. Jadi kepakaran kita, kita tidak ada. Dari sudut tenaga, kita tak apa berani macam mereka. Mempertahankan agama. Jadi, kalau kita tak berani dari sudut kepakaran ataupun tenaga, dari sudut wang ringgit yang kita ada. Kalaulah kita ada lebihan ataupun kita dapat rezeki, nikmat yang melimpah ruah, Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. Allah Ta'ala kata, di antara ciri orang bertakwa ini, وَمِمَّا رَزَقْنَهُمْ yunfiqun dan sebahagian daripada apa yang kami rezekikan ke kepadamu kata Allah apa yang Allah Taala bagi rezeki kat kita ni wa mimma sebahagiannya infakkan sedekahkan derma donate salurkan tuan-tuan muslimin muslimat Mudah-mudahan dengan bantuan dan saluran kita itu memberi manfaat kepada saudara-saudara se-Islam kita yang ditindas. Kalau kita tengok depa kena tindas di sana ni teruk, rumah depa kena bakar, orang tua-tua kena halau. Ada yang disula, ada yang dibogelkan dan dibakar hidup-hidup. Kalau budak-budak muda, hak kecil besar-besar ni ni 4-5 tahun, depa tangkap, depa ikat tangan, depa bot naik atas perahu, bawa pi tengah laut, depa lempak seorang-seorang umur 4 tahun, 3 tahun. Yang tak ngerti apa lagi, yang tak pernah duk kata kat orang apa, apa pun. Tak tahu lagi apa kehidupan dunia ni. Tiba-tiba tuan-tuan cuba bayang. Diikat tangan mereka, dilempak dalam laut seorang-seorang. Sejam lepas tu timbul seorang-seorang. Allahu Akbar. Cuba bayang kalau kenal ke anak cucu kita. Lah pasal tak kenal ke anak cucu kita, kita buat tak apa, tak apa indah sangat. Kita take for granted, kita ambil ringan. Tetapi apa yang mereka rasa di sana, tuan-tuan muslimin, muslimat, tawakal dan penyerahan mereka kepada Allah itu begitu tinggi sekali. Mereka diuji sedemikian rupa, teruk nampak gayanya. Tetapi Ingatlah bahawasanya ujian itu tidak lain dan tidak bukan Allah nak angkat darjat mereka di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka bila kita tengok dengan penuh keinsafan apa yang menimpa mereka, dekat dah dengan kita kita kena ambil pengajaran. Nah, dengan nikmat yang Allah Taala bagi kat kita ni daripada dulu sampai kelak. Kadang-kadang nikmat kita ni banyak sangat kita tak pernah fikir. Daripada kita kecil dulu ni kita bukan ada apa, sampailah kita sekolah duk harap duit mak pak. Sampai lepas SPM, motor tak ada, kereta pun tak ada. Motor pun harap balik hak pak ya. Tu pun Honda Petak, kabar TTS. Nampak? Kepak pun nak pecah dah. Jadi harap hak ayah. Habis SPM, boleh kerja. Ni'mat lah tu. Ada gaji. Boleh bini, boleh kereta, boleh motor, boleh belakang macam-macam. Sampailah hari ni kita ada macam-macam nikmat, yang tak pernah tak cukup maka dengan nikmat tersebut kita kembalikan balik untuk membantu agama Allah untuk membantu saudara seislam seaqidah dengan kita yang duduk di luar sana nu, yang mudah-mudahan mana kita nak tahu dengan 10 ringgit yang kita salurkan menjadi makanan yang mereka makan untuk dijadikan tenaga mempertahankan Islam kita hantar 10 ringgit 10 ringgit tu jadi nasi dia makan nasi tu jadi tenaga tenaga tu digunakan untuk mempertahankan Islam kita mendapat ganjaran pahala yang tak pernah putus Lima ringgit kita derma. Lima ringgit tu jadi pakaian yang mereka pakai menutup aurat. Mereka beli pakaian walaupun pakaian tu pakaian buruk, pakaian bandel. Mereka pakai untuk menutup aurat. Lima ringgit hak kita derma tu ada dalam dalam penutupan tersebut. Maka kita ni dapat pahala yang tak bonti-bonti tuan-tuan. Dua ringgit yang kita salurkan jadi kain selimut yang mereka pakai untuk tutup kesejukan waktu mereka tidur di waktu malam. Ni semua ni ganjaran yang Allah Ta'ala nak bayar Dengan pahala yang berlipat kali ganda Kita yang kita duk berkira sangat ni Pasal kita duk ingat Allah Ta'ala ni miskin Padahal Allah Ta'ala ni ghaniyun, maha kaya Bila Allah Ta'ala ni maha kaya Dia boleh balas dengan sebanyak mana yang dia nak bagi Kita tengok satu contoh Nabi sebut dalam sebuah hadis Berkenaan dengan amal yang sedikit Tetapi diberi ganjaran yang begitu banyak ha, Amalan kita membaca surah Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Nabi kata, "Man qaraa'a qul huwallahu ahad hatta yahtimaha 10 marrah, bana Allah lahu qasran fil jannah." Faqala Umar ibn Al-Khattab, "Idzan nastaksir ya Rasulullah?" Qala Rasulullah, "Allah aktharu wa athyabuu aw kama qala." Nabi kata, "Barang siapa yang membaca Suratul Ikhlas, yakni qul huwallahu ahad 10 kali sampai penamat, maka bagi dia Allah Ta'ala akan bina istana dalam syurga." Bangun Sayyidina Umar tanya, Ya Rasulullah, kalau kami boleh baca lebih daripada sepuluh kali, banyak ada istana kami dalam syurga. Nabi kata, Allahu Akhtaru wa Atiyabu. Sesungguhnya Allah Ta'ala boleh buat lebih, boleh buat lawa, boleh buat cantik daripada hang, apa yang hang duk bayang, wahai Umar. Nah, Allah Ta'ala ni maha kaya. Jadi kita janganlah duk berkira dengan Allah. Kerana apa yang Allah Ta'ala bagi kat kita, kita ni tak boleh kita nak kira ni'mat yang begitu banyak. Maka kita infakkan kembali sedikit sebanyak nikmat yang kita ada ni untuk jalan Allah mudah-mudahan memberi kesenangan, memberi kemudahan dan manfaat kepada orang yang menerima. Ingat bahawasanya segala yang kita derma dan infak ni kita tukar currency. Nah, yang kita duk bubuh dalam tabung masjid, yang kita duk derma ke orang susah, orang anak yatim dan sebagainya tu, seumpama kita tukar currency duit kita, la ringgit Malaysia kita duit. Nampak? Ringgit Malaysia. Maka bila kita mati esok nak pakai ringgit Malaysia dalam kubur tak laku seduit dah. Jangan kata dalam kubur hak atas dunia tak laku dah ringgit Malaysia. Nampak? Sebab tu kita ni buah kedondong, buah keranji, padang dengan ke muka sokonglah lagi. Atas dunia tak laku dah duit kita. Maka nak kena tukar currency mata wang nilai itu kepada ringgit akhirat dengan menderma tabung masjid dan apa nama badan-badan kebajikan yang lain ni umpama tempat kita tukar mata wang untuk kita guna kehidupan akhirat esok tuan-tuan muslimin muslimat maka bukan banyak ulama kata wa mimma razaqnahum yunfiqun sebahagian daripada apa yang direstikan kepada kamu tu infak balik kata ulama yang menafsirkan setelah ditolak segala pembelanjaan wajib expenses monthly kita duit kereta duit rumah nafkah anak bini barang dapur begitu gini ada lebih daripada pendapatan kita. Ambil sikit sebahagian daripada pendapatan itu, infakkan. Sebab tu biarlah kita ni jadi manusia. Yang kita boleh mewajibkan diri kita sendiri ni untuk bersedekah sekian-sekian jumlah dalam sebulan. Walaupun sedekah ni hukum dia sunat, tetapi kita wajibkan diri kita. Aku sebulan aku bajet untuk sedekah RM30. Nampak? Sehari RM1 ke nak bubuh seketui RM30 ke? Seminggu sekali nak bubuh RM7 ke? Terpulang. Nampak? Yang penting ada. Daripada tak ada langsung. Mudah-mudahan itulah yang menjadi yang menjadi peneman kepada kita bila kita balik ke kubur kelak tuan-tuan muslimin muslimat. Maka kalaulah kita ni tak mampu dengan sudut wang anggit pun tak mampu. Ustaz, oi, boleh gaji pun tak dan dua hari cerah dah. Kaih pagi makan pagi, kaih petang makan petang, tak kaih tak makan ustaz eh. Susah hidup zaman lah ni dengan cukai begitu begini. Nak derma lagu mana? Nak derma pun duit tak ada, Hak paling leh sekali, tolonglah dengan doa. Doa kita ni, Jangan kita tinggailah, Kepada saudara-saudara se-Islam -saudara si kita. Isu depan Allah Ta'ala, Apa kita nak jawab depan Allah? Bila Allah Ta'ala tanya kita, Apa yang kita buat? Apa contribution kita? Sum, apa sumbangan kita? Untuk saudara-saudara se-Islam -saudara si kamu, Yang dulunya mereka dizalimi, Dibunuh, Dirogol, Ditindas, Disembelih, Dan dibakar hidup-hidup. Apa yang kamu buat waktu tu? Adakah kamu bantu dengan tenaga? Tak, Ya Allah. Kami tak mampu. Hang bantu dengan duit ringgit yang ya, ada, ada. Kami tak mampu, Ya Allah. Duit kami ada tapi kami sayang. Paling leh Allah Ta'ala tanya, Hang bantu tak dengan doa? Doa pun kita lupa kat mereka. Allahu Akbar. Tak ada jawapan kepada Allah Ta'ala, tuan-tuan. Maka paling-paling tak ada, paling-paling koman sekali dengan doa lah kita bantu mereka. Dalam setiap kali semayang kita, kita hantar pergi doa. Ya Allah, Bantulah saudara-saudara si Islam kami ya Allah, khususnya di Rohingya, di Gaza, di Palestin, di Yaman, di Mesir dan dan di di mata-mata tempat lagi. Kita minta, lagu itu spesifik kan? Sikit. Kalau malas nak baca bahasa Melayu bukan wajib bahasa bahasa Melayu. Dah kita kadang-kadang kita segan nak baca doa bahasa Melayu. Nampak macam komnas sangat. لذلك تبى بس عرب كجسها اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمجاهدين خصوصاً في الغزّة وفي فلسطين وفي المصر وفي سوريا وفي اليمن وفي راحيا وفي بلادنا ماليزيا خاصة هذا ها بس عرب بس عرب تعطيها ببوه بس اندية يا الله وننال نال رندا ينا Pouringه ينا ينجما مطرت teaming curry ها تو اندية اندية تعطي اعطي ببوه China Dah banyak nak kawan dengan orang Mandarin, apa Hokkien dan sebagainya. Ni Gong Sui Pak Choi ni. Doa masa Cina. Ia sa se u Ni how ma chao kau tiao yang taufu. Amin. Cina, mengaku aku koman dengar ke? boleh belakang eh. Cina tak hati, Hindu tak hati, bubuh bahasa siap. Siap boleh? Neng som sam si pa. Pai naik pai klub ban, klub non sawa Masuk pintu keluar tingkap. Amin. Siap? Siap tak hati, Cina tak hati, India tak hati. Itu hati bahasa apa? Tasak ni tengok muhabbatin. Ah ha, cerita Hindustan. Jadi kalau baca bahasa Hindustan boleh ustaz. Awak pula tak boleh. Doa Allah Taala ni dia faham belaka. Dalam dunia ni ada 6000 bahasa lebih. 6000 bahasa tu semua bawah takluk Allah Taala belaka. Kita yang tak faham Allah Taala maha bijak sana, maha maha belaka. Mintalah bahasa apa pun. Tuan-tuan dengar bahasa yang berbeza-beza atas dunia ni. Tuan-tuan boleh dengar tapi tak faham. Nah, Tapi dia keluar lagi suara kalau tuan-tuan tengok. Di Malaysia ni dia ada satu bahasa. Bahasa Melayu. Bahasa sama tapi lahjah berbeza. Satu bahasa, bahasa Malaysia. Tapi lahjah berbeza. Contoh orang Penang. Dia tak sama cakap dengan orang Selangor. Nampak? Orang Selangor kalau tanya nak pi mana, dia tanya aku mana? Mulut halui saya buka. Awak nak pergi mana? Nak makan apa? Geli geleman aku dengar. Contoh, contoh ni. Cuma tengok orang Penang tanya. Awak nak pergi mana aku nak? Ha, nak pergi mana? Makan nak pergi. Macam nak tokok orang. Dia ngangar mulut tu eh. Jadi lahjah berbeza. Bahasa sama. Hak tu di Malaysia. Tonton tengok di luar negara. Tengok di Rusia sudah Rusia. Ada ratus negara dalam, negeri, dalam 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 Rusia tu. Ratus negeri dalam Rusia tu. Setiap negeri bahasa berbeza yang tidak dipahami oleh negeri-negeri yang lain. Tuan, tuan bijak sana Allah Ta'ala buat bahasa ni. Hak tu yang berbunyi. Tuan, tuan pi negara Afrika Selatan. Pendalaman Afrika. Mereka cakap bahasa mereka tak ada suara. Tuan, tuan tengok National Geographic tu. Ha, rumah ada esro, jangan duk tengok planet Bollywood saja. Tengok animal planet sama. Ha, Orang Afrika Selatan tu, dia bercakap sama-sama depa tak bunyi suara. Tentu-tentu depa bercakap go mana? Bunyi serupa burung tu. Hak ni pun jawab. Ni aku muhong. Tentu <tuk> ni, dia bercakap bunyi lagu tu. Kita dengar, "Hei, lagu mana? Pok-pok ni faham. Sama-sama depa -sama faham." Hang pi masjid lagi. Ha, contoh. Kawan ni jawab, "Aku pidah tadi. Hang aku tak nampak." Ha tu. Depa sama-sama depa faham, kita tak faham. Itu, maha bijaksana Allah. Betul kalau kita tengok tang bahasa saja bertambah iman kita. Kalau kita orang yang pandai memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita minta dalam bahasa apa kali pun tang doa ni, mudah-mudahan tuan-tuan muslimin muslimat dengan doa yang kita panjatkan Allah Taala makbulkan, Allah Taala beri bantuan dan kekuatan kepada mereka. Kita nak baca bahasa Hindustan boleh? Baca bahasa Hindustan. Tadah tangan Hei Allah, hamra zunubhi maaf kare. Sarjan ki Allah malik ke liye abi kal hamisha hamisha dunia sangat cantik जिंदगी hai ya allah akhirat hamisha hamisha Kili amin ha, tu bahasa industan nampak antum dengar ah kita akan komat sangat boleh belakang. eh Sabah, sikit tapi hak bahasa hak awal tadi saya mohong belakalah hak india china dengan siam tu aku pemohong hak bahasa industan ni hak betul eh. tuan ni kita minta ah ha. allah taala faham belaka yang payah ni kita tak minta kita selfish kita penting diri ni rugi esok di akhirat kita menyesal maka marilah sama-sama tuan-tuan kita timbulkan kesedaran kita bantulah saudara-saudara hari ni hari mereka diuji esok lusa mana nak tahu hari kita bila sampai hari kita baru kita rasa lagu mana orang buat tak tahu dekat kita tuan-tuan muslimin muslimat saya bila tengok orang-orang Rohingya ni tuan-tuan ni mereka ni hebat dalam amal ibadah Hebat daripada dalam amal ibadah. Bandingkan kita ni, kita banyak manja. Bukan nak kata lah, bukan kata tuan-tuan. Dengan saya, saya sekali. Kita ni manja sangat dalam bahagian ibadah. Tuan-tuan ni. Masjid dengan rumah 500 meter. Kita naik motor. Kita naik kereta. Payah nak jalan kaki tuan-tuan ni. Motor tayar pecah. Mayang Jumaat tak pergi dah. Dia start-start motor, jalan tayar pecah. Dia pun masuk, pakai motor dia balik, dia duduk di rumah. Orang kata awak, tak pergi main Jumaat. Tayar pecah, ustaz eh, nak pergi ke mana? La ilaha illallah. Tuan-tuan, di belah rumah saya, Bandar Puteri Jaya, Sungai Petani tu. Dulu, semayang Jumaat di Surau Salman Al-Farisi. Daripada rumah saya, 2 km setengah baru sampai masjid. Jadi, bila time nak semayang Jumaat, tengah-tengah rembang tu, kita pergi naik motor, naik kereta. Geng-geng rohia, mereka berjalan kaki. Dua kilometer setengah. P itu dua kilo setengah. Nak balik sekejap lagi, dua kilo setengah pula. Tengah-tengah hangat tu. Saya nak tanya orang bertam lah. Kalau dua kilometer setengah nak berjalan kaki main masjid, tuan-tuan mai. Mohong dosa ni kat rumah Allah ni. tuan mai, kalau berjalan kaki dua, tak 2 dua kilo, sekilo sudah jalan kaki. Tengah-tengah panas rembang tu. Tak mai melainkan tu imam buat pengumuman. Siapa mai mai yang Jumaat boleh seorang 100. Ha tu meneru mai. Ha ala hal hari ni masuk brim. Betul tak? Ha. Ya. Ha sat lagi. abang tunggu sat. Ha sat lagi Nah. Sekejap. Ha. Baik. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat, bila kita tengok iman mereka ni sangat teguhlah. Dalam keadaan susah payah, mereka berjalan kaki semata-mata nak pergi semayang Jumaat. Yang mereka duduk dengar khutbah tu bukan faham pun bahasa Melayu sangat-sangat. Tapi mereka pergi kerana tuntutan dan kesedaran mereka tu sebagai hamba Allah. Mereka tak heran pun jalan dua kilometer setengah. Sehari nak balik pula nu, dua kilo setengah. Yang kita duduk tengok orang Melayu kita ni naik motor, lalu tepi mereka saja. Nak pergi masjid yang sama, lalu saja. Dia tak berhenti kot nak mot seorang ke dua orang. Tak ada. Kata awak tak berhenti. Bukan tak berhenti ustaz, bau tu tak tahan. La ilaha illallah. Dia kata, puak-puak ni bau tak apa sedap. Macam hang wanginya. Kita ni wangi saya mandi ya. Bawa pula, nak pergi masjid yang sama, boleh pahala lebih sikit. Tentang ni, kita duk pulih pahala kita seorang. Kalau kita muat seorang dua, boleh pahala lebih sikit. Tapi dah nak buat ke mana, kita banyak penting diri sendiri. Allah akbar. Di dunia mungkin kita tak nak tahu apa nak ada kesedaran lagi. Esok di akhirat kita akan menyesal belaka. Oleh kerana waktu aku hidup dulu, aku ada kesempatan untuk bantu tapi aku abaikan. Aku biarkan. Sebab tu tuan-tuan muslimin muslimat, kita sama-sama lah timbulkan kesedaran. Tak mampu dengan tenaga, dengan duit dan harta benda. Tak mampu dengan harta benda, dengan doa kita tuan-tuan ni. Doa ni siapa pun boleh sekupang tak kena. Tadah tangan, tak payah tadah tangan pun boleh doa. Teringat kat mereka, Ya Allah bantulah saudara-saudaraku di Rohingya ya Allah. Mereka susah ya Allah. Nampak beri kekuatan kepada mereka ya Allah. Sudah. Ha? Mudah-mudahan Allah Taala makbulkan. Jadi saya nak balik-balik kepada al-fadhil moderator kita. Cukup sekadar itu dulu untuk round ni. Wallahu taala alam. Terima kasih Ustaz Murtada dengan uh Lengkap semua lah komplit bahasa antara bangsa pun semua keluar habis. Kami pun atas petah ni pun hak faham tadi ni pun hak Hindustan tadi lah. Pasal hak betul. Hak tadi tu, hak mula-mula tadi tu nampak macam uh, ada perkataan bahasa Melayu. Tapi tak apalah orang asal-asal mungkin betul kot bahasa siap tu. Rupanya lepas cerita kata tak betul baru tahu kata tu tak betul. Baik. tentara perempuan muslimin muslimat sekalian. Tengok Ustaz Muntada pun duduk lap puluh banyak kali tu atas pentah ni. Sebab uh, kemudian mereka tengok kami yang duduk minum ayak ni Kut-kut lah mereka nak ulang main ayak entah pentas ni pun kami alu-alukan lah uh, mana nak pita kan kut lah Siapa-siapa nak bagi sponsor uh, Sebagai satu sumbangan juga untuk menyatakan sokongan kepada Myanmar ni uh, Sokongan pada Rohingya <laughs> InsyaAllah mudah-mudahan Baik, sebelum uh, kita difahamkan petang ni ada selingan tayangan video Betul ya tak? Harus ada video lah. uh, Ada tayangan video Nak tayang lah ni kan nak tayang sekejap tu Mudah hal lah ni moderator tanya tu kau Tayang Tayang Tanya. Tanya lepas ni. Tanya mana ni? Tui. Ah tui ha. Jadi depa pun so handle forum ustaz buatlah forum tu santai guna pun santai terus lah. Kita pun santai semua lah. Forum. Okey. Baik. Ah ya, ya mai alhamdulillah. Ha ni kalau order tertarik depa hantar tertarik ni silap tak sebut ayat ni ni sebut yang kosong ah. Ha. Pantai yang kosong. Terima kasih banyak. <tuh> Baik. Alhamdulillah. Uh, kita nak berpatah balik kepada Ustaz Aiman uh, yang marin uh, hari ni ni Ustaz Aiman ni dia main dengan baju kala hijau ERC saya dah sebut tadi ni ERC uh, ni katanya Ustaz Aiman tadi kelab motosikal. Uh, lani kah? Lani? Ah, Lani ka? Lani. Ah, ni depa suruh kutip derma. Jadi tadi Ustaz Murtada dah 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 bagi bakat lain lah tadi ni dengan bahasa Thailand, bahasa Hindustan, bahasa Tamil apa semua. Lila ni kalau tuan-tuan tak faham lagi tak tahulah mudahnya nak sebut kutik terma. Tu lah. Ya. Jadi bakatlah lah buat keluar. yang mana yang ada dalam dalam poket. Kalau yang ERC tadi tu hak terlupa bawa wallet, pakai buah kunci mutum. Tak apa, tak ada masalah. Ha, mereka boleh tukar motor tu dengan jumlah yang sepatutnya ataupun boleh gunakan motor tu untuk bawa pergi ke misi untuk Uh, bantuan food flotilla uh, sebenarnya tujuan kita buat program uh, yang bermula daripada petang ini sampai malam ini adalah untuk mengumpulkan dana bantuan untuk misi food flotilla uh, menghantarkan uh, bantuan makanan ke arahkan Myanmar dan uh, difahamkan uh, misi ini akan bertolak pada 3 Februari kalau tak silap saya 3 Februari 2017 di Pelabuhan Kelang boleh jadilah. boleh jadi tujuan kutipan dana pada hari ini sebahagiannya akan disalurkan untuk misi bantuan makanan yang akan dihantar ke uh, Rohingya ke ke Arakan, Myanmar untuk membantu etnik Rohingya. Baik uh, selain daripada itu juga tuan-tuan sekalian malam ini akan uh, ada ucapan-ucapan uh, antaranya daripada Yang Berhormat Datuk Seri Rizal Marikan Uh, ahli Parlimen Kepala Batas uh, Rasa macam saya pernah kenal dia Satu masa dulu uh, Dan sekarang ini beliau adalah uh, Timbalan uh, Timbalan Menteri Luar Negeri Yang turut dijemput untuk hadir ke program malam ni Dan bersama-sama dengan beliau malam ni Akan turut memberi ucapan yang berhormat Datuk uh, Haji Rashid Asnon Timbalan Ketua Menteri Satu Negeri Pulau Pinang Datuk Haji Rashid Asnon Timbalan Ketua Menteri Satu Pulau Pinang Datuk Sri Rizal Marikan Yang berhormat adalah Timbalan Menteri Luar Negeri nak menunjukkan kepada kita bahawasanya di atas isu uh, umat Islam sedunia, uh, merentasi sempadan garis politik uh, sebenarnya. Uh, jadi kalau sebelum ini ada orang kata, apa ni duduk sekali atas pentah ni? Jadi malam ni pun sopa atas pentah juga. Jadi maknanya nak sebut atas pentah ke bawah pentah ke tepi pentah ke? Apa saja jadi, macam kata Ustaz Muntadhar tadi, sekurang-kurangnya kita menyampaikan doa kita kepada Allah untuk menyatakan uh, sokongan kita kepada umat Islam dan bantahan kepada kezaliman yang berlaku kepada umat Islam. Baik, saya nak balik pada Ustaz Iman uh, yang berbaju ERC ni. Tadi Ustaz Muntah sebut habis-habis tinggi jihad dengan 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 tenaga. Kemudian uh, uh, boleh bagi hidup sumbangan, derma, duit, harta benda. Kemudian last sekali, paling-paling koman Ustaz, Ustaz Muttada kata dengan doa. tak boleh bahas, bahasa Melayu, doa aku bahasa Hindustan. Nak tahu ke mana Ustaz kena turun belakang pentas, sembang Ustaz Muntah kena berguru dengan dia lah. Saya, kami pun berasa-berasa nak kena belajar juga ni. Baik tapi kalaulah uh, di kalangan kita ni uh, untuk makluman semua ni ada yang ramai berbaju hijau ni ahli-ahli uh, arsini -ahli ni yang hidup depa ni uh, minat kepada motor hari-hari naik motor pi masjid tadi pun kata ustaz ustaz Muta tadi pun naik motor walaupun rumah sebelah-sebelah tapi naik motor juga lagu mana cara dengan naik motor ni nak nak menyampaikan mesej Islam tu macam mana? Kalau tadi boleh bagi duit, boleh bagi macam matah petah, boleh bagi ceramah, tapi naik motor ni macam mana nak sampaikan mesej Islam khususnya dalam isu uh, Rohingya ni. Mungkin Ustaz Iman ada pengalaman, katanya ada motosikal sebelum ni. Lah ni wallahu alam ada tak lagi motor tu. Mungkin okay, boleh <laughs> boleh sambung silakan Ustaz Iman. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Fadil Ustaz Afnan, moderator. Ust. Baik tuan-tuan muslimin, muslimat, ibu ayah, anak-anak -an -an muda yang dirahmati Allah SWT sekalian. Senangnya petang ni saya tunggu juga. Ikut-ikut Ustaz Murtada main naik di motor dia. Eh, motor dia ni kalau tuan-tuan tengok tak kena je nama apa. Ha, sebab dia dah tukar lah. Ha, eh, motor tu KTN tapi dia tukar. Dia ubah suai semua jadi smart. Cun punya. Baik sebelum tu saya nak cerita pengalaman saya. Waktu mana saya mengaji dulu. Ada seorang ustaz saya ni kalau orang orang tengok dia orang kata dia ni wayar. Wayar ni kalau kok kita ni panggil gila, mering. Orang hat tak kenal dia akan kata dia gila. Wayar. Kalau tak wayar tak orang nak betul. Sebab apa? Setiap kali dia naik motor ni, Allahumma salla alaihi Muhammad. Bila dia naik motor ni, dia bukan naik motor sebab kita naik motor rilek ya tak. Tapi bila dia naik motor, mulut dia dia tak berhenti bercakap. Dia naik-naik motor, start-start naik motor tu saja. Hak pertama sekali kalau saya biasa naik motor dengan dia, waktu mula-mula saya kata dia gila juga. Dia ni tak orang betul eh, tapi ustaz buat macam mana? Hormat. Tapi nak ceritanya, walaupun orang kata dia gila, walaupun orang kata dia tak betul sebab apa? Dia bila dia naik motor, hak tamanya, bila dia naik motor, saya biasa duduk belakang dia. Dia naik motor, kalau orang lain naik motor, motor orang panggil menyanyi apa semua. Ha, dia lebih kurang macam tu. Dia naik motor, dia baca surah Qulullah. Dia naik motor dia baca surah apa hak dia ingat dan hak yang tak yang tak tahan sekali apa bila berhenti track fillet tu dia buat apa dia duk menjerit ya Allah mampoeh yahudi mampoeh apa nama mereka diikut down dia saya duk belakang ni dia tak ni biar betul eh. semua orang duk tengok dia tapi nak ceritanya waktu dia naik motor itulah doa dia itulah doa dia ya Allah tolong Palestin ya Allah dia semangat dia kuat dia naik motor je mulut dia ni tak henti dengan dengan doa. Orang tengok saya kalau naik motor dengan dia, muka mesti tunduk lah, malu. Tapi nak ceritanya, malu tak malu, apa yang dia buat tu cukup-cukup cantik. Sebab apa? Naik motor pun dia boleh berdoa. Tak kira nak kena angkat tangan, tak kena angkat tangan. Tapi sambil-sambil naik motor, dia baca surah apa yang dia ingat. Dia berdoa kepada Allah SWT. Cerita so, apa, mampu Yahudi, Amerika. Dan saya juga, antara benda yang saya belajar dengan dia, semangat jihad semangat orang panggil apa semangat dengan Islam ni dia kata apa kat anak-anak murid dia, dia kata kalau hangpa nak lawan Yahudi nak lawan musuh-musuh Islam ni kalau sebelah lembu tak tak reti sok -so sembang lah. nak pergi berjihad nak apa nak bunuh orang-orang kafir ni sok sembang oh, sejak sejak benda kalam dia kata tu saya belajar semelih tidak tak tak reti nak semelih tapi nak ceritanya tu antara apa yang Ustaz Murtada sebut tadi nak doa ni doa bila-bila masa pun boleh atas motor pun boleh boleh berdoa baik tuan-tuan muslimin muslimat ibu ayah yang dirahmati Allah SWT sekalian berbalik pada soalan uh, fadil moderator kita Ustaz Afnan patut dia cerita mana ni sebab dia motor besar kan ya, nak naik motor dan saya nak ceritanya naik motor ni nak tukar jawatan pun boleh Ustaz jadi menteri nak jadi panel pula tak usah. Tak lah. kita kita ah. tolak. Nak ceritanya <laughs> naik motor ni antara perkara besar yang kita boleh buat adalah dakwah. Dakwah dengan dengan akhlak. Nah, ha. sebelum tu hak pertamanya pasti ada lesen. Nah, ha. ni undang-undang negara kita JPJ apa semua ikut jangan tak ikut. Pasti kan ada lesen. Hak keduanya tengok dulu motor biar semua orang panggil apa? Orang panggil signal ada, side mirror ada. Kan? Jangan ubah sweat sampai sampai dogo sampai orang panggil apa? Sampai motor set mirror pun tak ada, lampu pun tak ada, malam naik pun tak ada lampu tu masalah. Motor naik motor ni pun kita boleh tunjuk orang panggil apa? Kita boleh berdakwah dengan kita ajak dengan dengan perbuatan kita, dengan akhlak kita. Kan? Orang Islam naik motor pastikan dia ada disiplin ya. Nah, ha, kita suruh Ustaz Afnan cerita macam mana nak bagi signal tak bagi signal. Ha, macam mana nak bawa nak menyelit ikut dan ke serupa orang pelesik ke macam mana sebab saya tak tak boleh nak cerita bab ni saya accident dah baru ni. Ha, motor pun tak ada lah. Itu ha, tu pengajaran pada saya tak ada nak orang mengi apa. Dan motor pun tak ada lah tuan ada lagi Tuan ada lagi. Alhamdulillah. Tuan selamat lagi motor ha? pun tak ada. <laughs> Baik ya Allah, tentu muslimin muslimat -muslima, ibu ayah yang dirahmati Allah insya-Allah saya pasti baton ni pada Ustaz Afnan dia lah kena cerita dia kusum marshal peringkat pertama peringkat kedua apa banyak-banyak okay. peringkat dah ni pasti balik ni ah ha, pasti balik? kita tolak balik kan oh. ha, dia pun motor besar dia pengalaman nak cerita bab ni kita tak reti kita duk menyelit kita pandai hmm eh. ha, ni bab ni kita serah kepada Ustaz Abdan ni kira moderator kan, ni? Ha, jadi moderator pula ke macam ni jadi moderator ah tu mudah kan baik terima kasih Ustaz Yaman uh, <coughs> sebenarnya untuk untuk penerangan lanjut macam mana cara naik apa pun sebenarnya kita boleh menjalankan tugas untuk untuk berdakwah. Um, untuk maklumat lanjut ataupun untuk nak tahu nak rasa sendiri macam mana naik motor sambil berdakwah ni um, tuan-tuan boleh menyertai kelab ARC ada kaunter kita buka dekat tepi tu kat khemah tu yang ramai-ramai baju hijau tu walaupun tak ada motosikal tapi boleh sertai kelab ni kerana syarat dia tidak perlu memiliki motosikal ha, buktinya Ustaz Iman lah Walaupun sebelum ni dia ada motor dan lah ini dia tak ada motor kerana motor dia uh, kebinasaan akibat kemalangan tapi masih boleh join ERC. Dan uh, penubuhan ERC ni adalah satu usaha untuk menjadikan anak-anak muda ni yang minat motosikal ni memanfaatkan hobi dia ataupun minat terhadap motosikal uh, supaya minat dia tu dapat mendorong dia mengembangkan perjuangan Islam. Ah ha, tu kalau tuan-tuan tengok kalau sebelah sebelah kiri saya ni sebelah kanan tuan-tuan ni ada motosikal yang pelbagai kategori ni. Ha, pelbagai kategori ada yang kecil, ada yang besar. Ha, ada yang uh, paling besar kat sini yang dapat dikenal pasti uh, Kawasaki GTR 1400cc. Ah ha, tu yang ada box kiri kanan, side box. Box tu saja tu kalau kalau box tu saja tujuai box tu sebelah boleh bagi makanan untuk Myanmar untuk uh, etnik Rohingya sebulan. Ha box tu saja. Kalau jual sebelah, ha, kalau jual 12, uh, tak leh bagi makanan apa pasal tuan motor tak leh makan apa. <laughs> ha jadi nak sebutnya uh, motor tu yang yang kiri kanan tu Uh, ada box tu, itu GTR 1400 cc ni kalau tanya orang-orang yang naik motor tu tuan-tuan tu, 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 selain yang 1400 cc ni daripada sini PKL berapa lama dia kata lama juga dalam, dalam sejam setengah dua jam gitu dia kata ha, sejam setengah ke dua jam daripada bertam boleh sampai tu jalan duta tuan-tuan nah, ni kalau tanya mereka ni kalau tanya paling slow bawa berapa dia kata tak laju sangat dalam dua empat gitu ya dua ha, ratus ni tak tahulah kira memang betul-betul naik tu baca doa semua mengucap siap-siap lah baca doa macam Ustaz Muhammad tahu sebut tadi lah cuma bezaran ni doa dia dia wakaf sikit-sikit kalau lah aku accident meninggal motor yang aku wakaf kepada Rohinya kata <laughs> boleh ke tak saya tak tahulah lagi. mungkin Ustaz Muhammad akan, akan akan ulah sikit dan uh, selain daripada itu juga ada motor yang uh, 1200 cc ada motor yang bawah sikit 1000 cc dan ada motor yang kategori kategori berbeza kalau motor yang uh, yang saya sebut 1400 cc dari itu 1400 cc Kawasaki BMW 1200 cc itu motor kategori sport touring nama dia sport touring yang kalau kita duduk tu dia dia tegak sikit badan kita tegak kalau yang jenis bongkok tu tu super baik yang tu selalu yang yang laju atas tu yang tu lah yang main layan kona Genting Highland yang lain layan kona-kona ni tu selalu yang motor super baik yang yang sisi dia taklah besar sangat ada, yang 1, 000cc, ada yang 1000 cc ada yang 800 cc tapi dia punya cara dia dia pecut tu mengalahkan motor-motor biasa. Ha tu ni ni cerita bab motor. Ha, dan motor ni pula uh, tuan-tuan tengok nak tengok motor ni senang naik start jalan. Tapi kalau naik motor-motor besar ni dia macam orang perempuan juga nak kena pakai sarung tangan, kena pakai scarf kepala, nak kena pakai jaket, kena pakai seluar, pakai kasut, macam-macam benda nak kena pakai. Karena Uh, itu adalah uh, safety elemen-elemen uh, keselamatan yang ada macam yang sedang dipakai oleh sebahagian orang yang ada di sinilah dan uh, antara motor yang yang sisi rendah sikit ialah uh, motor Versys 650 cc uh, kemudian ada motor uh, SYM T2 250 cc kalau kuning tuan-tuan sekalian kalau kuning tu, plate 7740 tu Ha, tu kalau kuning nampak je kuning kecil tu tapi dia pederah atas bukit dia tinggal kawan tapi lain dia pun tak larat pilah sakit pinggang tuan dia katanya ha, jadi ni antara uh, jenis-jenis motosikal yang adalah tu nak, nak ulas daripada apa yang Ustaz sebut tadi jadi saya uh, nampak Ustaz Mutata tadi pun kata Ustaz pun orang motor juga dia duduk modify motor apa tadi KTM tadi ni sampai jadi rupa apa pun kalau boleh petang ni nak tengok motor Ustaz Mutata ni tapi nampak gaya main anak tu dia, dia tak bawa motor dia Baik, uh, jadi nak nak tanya balik soalan tu kepada kepada Ustaz Mutadha. <laughs> kepada Ustaz Mutadha dengan pengalaman naik motosikal ni. Sambil-sambil kita nak muda hari ni petang ni pun dan nah, sebahagian daripada kita ni ada ahli RC. Uh, apa cara-cara uh, ataupun macam mana uh, dengan menaiki motosikal ni boleh uh, mendekatkan diri dengan Tuhan. Ha, tadi Ustaz Mutadha sebut doa kepada sahabat, kepada Rohingya. kali ni untuk diri sendiri pula. Macam mana nak naik motosikal ni dan boleh mendekatkan diri dengan Tuhan? Ni pun kita mentang-mentang sebut motor ni depa pemderes buka Izzah teruslah petang ni. Ha sambil-sambil dengar Izzah tu, sambil-sambil kita dengar sikit penjelasan daripada Ustaz Muntaha. Silakan Ustaz Muntaha. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Muslimin Muslimat, eh Ustaz Afnan kata saya ada motor-motor saya 200 cc ya. Komas panau yang motor ah uh, tapi kabarita umur racing ah. Uh. Tuan muslimin muslimat, jadi bagaimana kita nak menggunakan harta kita khususnya kenderaan kita untuk agama. Jadi bukan semua orang boleh beli motor-motor besar lagu ni. Uh, bini besar boleh bagi makan darah kuat sikit, lega. Motor besar bukan semua orang ada. Jadi bila kita ada benda yang jarang-jarang orang ada kita gunakan dah dia tu sebaik mungkin manfaatkan maximizkan sebaik mungkin penggunaan tersebut sebagai contoh kita gunakan untuk konvoi ramai-ramai sebagai satu syiar kita nak pergi ke masjid dan sebagainya konvoi ke masjid konvoi menunjukkan bantahan kita terhadap apa yang menimpa umat Islam di kebanyakan seantero dunia kita gunakan sebaik mungkinlah supaya bila bila dalam keadaan ramai by grouping kita pergi ke mana-mana membawa mesej Islam, membawa mesej keamanan dan keadilan, orang ramai boleh tengok. Kadang-kadang kalau kita buat di masjid saja, buat di masjid saja. Kadang-kadang kalau kita buat di masjid saja, bukan semua orang main masjid. Nampak? Hak kaki tikam nombor, nampak dan sebagainya. Depa bukan nak main masjid sangat, tapi depa duduk atas jalan raya. Maka bila kita sebarkan mesej-mesej melalui kenderaan bermotor ni tuan-tuan muslimin muslimat dengan bawa bendera dengan kain rentang dan sebagainya dengan edar pamphlet flyers dan sebagainya mudah-mudahan memberi kesedaran kalau tak semua yang baca tu sedap pun kurang-kurang daripada 100 orang tu ada 3 4 orang yang ada kesedaran alhamdulillah dah sebab yang memberi hidayah Allah taala kita jalankan usaha atas kapasiti kita atas kemampuan kita kalau kita nak harap 100 orang kita dakwah 100 orang berubah, itu bukan kita, itu Allah Taala punya kerja. Tengok Nabi Nuh alaihi salam. 950 tahun berdakwah untuk kaum dia, 950 tahun. Beberapa belah orang sahaja yang ikut dia untuk naik ke dalam bahtera, naik duduk atas bahtera. Hak banyak natang ikut. Kambing, ular, pokek, pakat naik. Manusia lebih kurang sebelah orang eh. Ingkar kepada kepada Nabi Nuh ni sebahagian besar daripada kaum dia. Jadi Nabi Nuh tak pernah berputus asa. Maka kalau kita umat Islam berputus asa, tanpa kita berusaha tip-tip, -tip, rugilah kita tuan-tuan muslimin muslimat. Kita telah menafikan satu nikmat hidup untuk di atas untuk hidup di atas muka bumi ini berbakti kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Kalaulah kita ni nak gunakan kenderaan bermotor kita ni untuk meningkat ataupun menyebarkan syiar Islam sangat-sangatlah boleh. Dalam keadaan kita ramai-ramai, orang tengok pun seronok. Tapi jangan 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 jadi dia kadang-kadang bila ramai ni dia naik syeh ke, menentang-nentang motor besar ni pun. Ha? ha, saya tahu tu yang saya tak beli motor besar lah Dulu hmm. biasa jatuh kali. Tayar trailer duk lalu atas kepala, bau tu sampai hari ni duk ingat. Tu <tuh> yang tak buat pergi mana sangat tu. Oh, ada pengalaman lah ni. Ah sikit lah. Oh. <tuh> <tuh> lah seriau. Ustaz-ustaz pun takut mati ke. Oh, no, no. <tuh> ah, jadi tuan-tuan muslimin muslimat. Kalau bila ramai-ramai tu memang orang seronok tengok bila kita konvoi. Nampak? Pakai pula baju sekata dan sebagainya standardize semua. Orang nampak pun seronok tuan-tuan muslimin muslimat. Tapi kadang-kadang bila ramai ni dia, dia delay sikit. Hak kawan nu press, hak kawan ni pun pulih minyak, nampak pi bulu gitu. Oh, dia seronok ah. Dia jadi lagu lain Dia jadi Samsung lah pula. Dia pergi menyelit kot kereta. Nampak? Haa, ah, tu, tu. Ay, bunyi kesak tu. Sedap bunyi. Tentuan <laughs> muslimin, muslimat. Jadi, kena jaga lah. Jaga adab dan akhlak kita. Walaupun kita duduk di atas kenderaan bermotor. Pasal orang ramai tengok, ni hak superman, tak superman ada. Orang buat tempat bubuh gear tu dengan kaki, tekan kaki, dia tekan dengan tangan. Huduh piang. Nampak? Tu yang duduk terbang lebih atas-atas atas jalan tu. Orang panggil... Mak rempit ha, Jadi tuan-tuan muslimat Biarlah kita gunakan benda-benda lagu ni Untuk kita Untuk kita manfaatkan diri kita Ingat semua di akhirat ni Allah Ta'ala nak tanya juga Jadi dalam keadaan kita pi ke mana-mana Menggunakan kenderaan kita ni Kita lah melakukan ibadah sama Supaya orang boleh tengok Wih dia ada motor besar Main juga masjid mayang subuh Aku kapcai Honda bulat ni Signal pun ikat dengan dawai Tak main mayang subuh Mayang mana? orang kadang-kadang tuntut -kadang, semasa Allah Taala bagi dia nikmat yang begitu banyak dia teringat untuk melakukan ibadah teringat untuk sujud teringat untuk berjemaah dia boleh bangkit pagi waktu orang duk tengah seronok tidur ha ni tanda orang bersyukur kepada Allah Subhanahu Taala kita tak ada apa ni kadang-kadang penyegan baik pada Allah Taala tu pun jangan tengok orang pakai hati nu kita pun nak tapi dah kita ni lupa untuk bersyukur Allah Ta'ala tak bagi. Oleh kerana apa? Kalau kata Allah Ta'ala bagi, kita kuih lupa. Tak bagi pun lupa banyak dah. Bagi, lagi-lagi lah lupa tuan-tuan muslim muslimat. Maka, kita carilah inisiatif apa pun. Bukan kata dengan kenderaan bermotor saja. Dengan kehidupan kita, kaki, tangan, pala, mata dan sebagainya ni pun kita boleh ambil manfaat melakukan kebaikan dengan dengan anggota-anggota kita ni. Nah, cuma kita yang tak mau fikir. Kita selesa untuk duduk dalam keadaan hidup kita lah ni Ni yang rugi tuan-tuan dan puan-puan Bukan takat kita rugi Bahkan umat Islam keseluruhannya rugi Islam lah ni dipandang hina Dipandang lekeh Dilabel dengan berbagai-bagai label Berjaya orang-orang Yahudi Nasara Memburuk-burukkan Islam Bahkan orang Islam sendiri Sebahagiannya tidak yakin Dan tak confident dengan Islam Maka memberi ruang kepada orang-orang bukan Islam Untuk ambil kesempatan ke atas Islam ni tuan-tuan dan puan-puan Maka tahun sinilah kita nak kena ubah Perkemahkan akidah dan jati diri kita Sebagai seorang Muslim yang beriman Yang tentuan Muslimin-Muslimat Kata Allah Subhanahu Wa Taala Orang yang beriman dan bertakwa ini Allah Ta'ala akan selamatkan apabila dia melintasi neraka esok Kan Allah Ta'ala sebut dalam surah Maryam Sebagai penghujung dia Pasal yang duk kena saya orang ni ah, <laughs> Kena pergi Ustaz Afnam Pelak panjang kita ni Peluh tak larat lak ni Tentang simak ni Allah Ta'ala sebut dalam surah Maryam ayat ke-71-72. Allah Ta'ala kata, وَإِمْ مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَطْمًا مَقْضِيًا ثُمَّ نُنَجِّ اللَّذِينَ اتَّقَوْ وَنَذَرُ fiha فِيهَا جِسِّيًا Fasa yang terakhir kita nak lalui suat di akhirat ni, fasa nak lintah api neraka. Allah Ta'ala kata, "Wa illa wariduha Dan tidak ada seorang pun di kalangan kamu kata Allah melainkan melintasi neraka. Ulama tafsir maksud lintas neraka tu lintas titian sirat yang di bawahnya api neraka. Semua kita tak terkecuali. Hang raja, hang menteri, siapa pun sama. Satgi, satgi. Abang duduk, Ustaz. Ha. Siapa pun sama. Tak ada hampak kafe kuning, tak ada hampak kafe merah, tak ada tukang minyak pang tak ada kita semua nak kena lintas berseorangan tuan-tuan muslimin muslimat bawah api neraka atas itu Allah Taala buat pula manik-manik halangan-halangan tertentu yang berupa besi-besi pengait al-qattatib wal-kalatib wal-hazar nampak duri yang beracun dan sebagainya kita nak kena lintas seorang, seorang seorang maka nak lintas tu macam-macam jenis keadaan kemudian kata Allah dalam ayat yang ke-72 kemudian kata Allah kami selamatkan golongan orang yang bertakwa kepada Allah Golongan orang bertakwa ni takwa tempat paling tinggi sekali. Kita nak kepada takwa mesti dengan iman dulu. Nak kepada iman mesti berilmu. Nak pada ilmu mesti kena mengaji dulu. Nak pada mengaji kena lalu susah payah. Maka nak habaq puncak pada ketakwaan yang duduk tempat paling tinggi sekali ialah dengan ilmu. Tidak tidak berilmu orang yang tidak melalui susah payah mengaji. Tidak beriman orang yang tidak berilmu. Maka tidak bertakwa orang yang tidak ada beriman. Nampak? Dengan ilmu, lahir iman. Daripada iman, membuahkan takwa. Orang yang akan diselamatkan oleh Allah ketika mana melintasi neraka. Kemudian kata Allah, وَنَذَرُ الظَّالِمِينَ fiha جِسِيَا Kemudian kami biarkan golongan orang yang zalim, yang ingkar, yang lawan cakap kami, lawan perintah kami, dia kufur kepada kami. Kata Allah, waktu hidup dulu kami biar puak-puak ni melingkup mereka, melutut mereka dalam api neraka Allah. Maka nak abang penting takwa tu tuan-tuan muslimin muslimat penyelamat kita di akhirat takwa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka nak membuktikan ketakwaan kita, takut kita kepada Allah ni Sentiasalah cuba untuk mendekatkan diri kepada Allah. Gunakan media-media yang kita ada, media sosial, ke kemudahan kenderaan dan sebagainya untuk untuk kita tunjuk rasa taat, obedience, worshiping kita tu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Taala hitung dan catat ianya sebagai kebaikan dan kebajikan insya-Allah. Wallahu taala a'lam. Terima kasih Ustaz Mufaddal. Uh, nampak jelas apa sahaja yang kita miliki, uh, kenderaan yang kita ada, uh, pakaian yang kita ada, pekerjaan yang kita ada, harta yang kita ada, semua yang kita ada yang Allah bagi pinjam ini perlu kita gunakan untuk uh, memuliakan Islam. Uh, mempamerkan Islam supaya orang tertawan hati dengan Islam dan antara alat yang paling penting ni sebut oleh Ustaz Muntada tadi untuk mempamerkan Islam ialah dengan disulam dengan ketakwaan. Tuan-tuan sekalian saya pernah tanya uh, ada seorang yang uh, otai yang pakai motor besar ni. Saya tanya ada mula-mula masa tu uh, baruah kita ni pun baru minat dengan motor. Kenapa pakai motor ni? Dia kata, pakai motor ni dengan pakai kereta. Pakai kereta, masa naik kereta tu, dia ada lagu boleh dengar. Ada orang boleh duduk sebelah, boleh sembang. Tapi bila naik motor ni, tak ada siapa. Lah. Melainkan kita dengan Tuhan dia kata. Oh, ni tengok dia jawab kemah ni. Ha, ni dia jawab orang yang ada taqwa tadi tu. Setiap kata-kata tadi tu. Dia kata, dia naik motor ni ada dia dengan Tuhan Radio tak ada, orang sembang pun tak ada. Kalau ada orang pun tak duduk sebelah, duduk belakang nak sembang. Tak boleh juga. Ha, jadi, atas motor ni, adalah waktu yang paling dia rasa rapat dengan Tuhan. Tambah-tambah lagi, time ambil kona, time pulih laju. Ah, ha, itu lagi lah rapat dengan Tuhan. Ha, kata, ish, ya Allah, janganlah. Kalau ada kereta masuk nak potong atas hewet tu, ya Allah, ya Allah. Munduk Mulut tu ya Allah sedia, macam kata Ustaz tadi lah. Jadi maknanya, rupa-rupanya bagi kumpulan golongan yang naik motor ni pun, mereka ada cara mereka sendiri untuk rapatkan diri dengan Tuhan. Macam kata Ustaz Muntadah tadi. Jadi, Jangan kita pandang uh, kumpulan-kumpulan golongan-golongan yang naik motor ni dengan pandangan-pandangan yang sinis. Ha, sebab itulah di situlah uh, tampilnya ARC untuk menunjukkan kemuliaan akhlak. Innama bu'is tuli utami makarimal akhlak menyahut apa yang Nabi sebut nak mempamerkan kemuliaan akhlak terutamanya ketika akhlak berada di jalan raya. Dan Ustaz Iman sebagai penutup lah sekali lah. Ustaz Mustafa kata tadi dia duduk kena banyak orang tadi kan. Ha, jadi uh, kita bagi Ustaz Iman last sekali. Sebagai kesimpulan daripada program santai kita pada petang ni yang uh, saya pula saya pun dapat uh, notis daripada penganjur tadi Sedara uh, saudara Faiz Subri memang tak dapat bersama kita lah pada petang ni. Uh, program di Maidin uh, katanya habis sekitar jam 6.30 ataupun 7 petang. Uh, jadi saya pun tak pasti sejauh mana uh, teknikal masalah teknikal yang berlaku tu tapi yang pastinya Uh, dia tak dapat hadir Dan kita gantikan dengan dua panelnya Yang lebih kurang lah Macam Faiz Subri juga uh, Cuma bab ni uh, Dalam bab bola ni Mungkin kita akan bertemu dalam forum yang akan datang Jadi sebagai kesimpulan lah uh, Dengan dua panel yang ada Dengan tadi kita cakap tentang Rohingya Kita berkumpul petang ni Tadi kita cakap pasal motosikal uh, Sabtada pula sebut Kita gunakan apa yang kita ada Untuk dekatkan diri dengan Tuhan Kita kuat Last sekali Buah last yang mungkin Uh, sebahagian peserta yang masih ada ni untuk ambil baki bawa balik di rumah sebagai bekal apa dia Ustaz Iman silakan baik terima kasih kepada Fadil Ustaz Nan nak sembang bola tak boleh Pening kalau semalam Ustaz Mutazah kedah Ustaz Nan berkedah oh. memang kena memang tak boleh sembang bola baik tuan-tuan muslimin simak ibu ayah yang terahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian yang terakhir apa yang saya nak kongsikan adalah kita hidup di Malaysia ni agak orang panggil apa walaupun tekanan ekonomi tu ada tapi kita aman. Kita orang panggil apa tak hidup dalam zaman huru hara seperti mana yang banyak diceritakan oleh Nabi SAW akhir zaman ni akan jadi fitnah ujian huru hara dan kita tengok tempat-tempat sahabat-sahabat sa akidah kita di Syria, di Mesir, di Yaman, di Filipina, di Myanmar kita tengok sahabat-sahabat sa akidah kita ni diuji dalam keadaan huru hara seperti mana yang diceritakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun kita di sini walaupun agak orang panggil tenang walaupun tekanan ekonomi tu kuat tapi antara benda yang kita boleh buat dengan kemajuan dengan orang panggil apa zaman era globalisasi ni dunia tanpa sepadan ni ambil cakna tentang sahabat-sahabat saudara kita supaya apa yang pertamanya supaya kita boleh membantu mereka bantu dari sudut mana kalau boleh dari sudut kewangan silakan hulurkan jangan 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 rasa rugi untuk infak kepada saudara-saudara seakidah kita kerana apa apa yang ada pada diri kita ni bukan milik kita kerana matlamat kita yang kita nak pergi sekarang ni adalah negeri akhirat. Dan kena ingat dalam Quran banyak kali Allah Taala sebut wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kan infak sebahagian harta yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu Taala nak tunjukkan apa yang ada kat kita bukan milik kita. Tapi ada milik saudara-saudara seakidah -saudara sa kita. Bagi kalau yang ada kemampuan bagi. Banyak bagi banyak, sikit bagi sikit. Jangan takut Yakinlah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Inilah duit kita untuk membeli syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya, jangan lupa seperti mana yang Ustaz Murtaza sebut tadi, doa. Doa ni adalah mudah. Kan? Allah Taala sebut ud'uni astajib lakum, minta Allah Taala perkenankan. Kan? Tanda kita orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita yakin. Bila kita yakin dengan Allah, kita minta insya-Allah Allah, Allah Taala akan Allah taala akan bagi apa yang kita nak. Kita minta Allah Subhanahu taala bantu sahabat-sahabat seakidah -sahabat kita yang diuji dengan ujian yang berat. Minta Allah taala bantu mereka dan minta kepada Allah Subhanahu taala agar hancurkan musuh-musuh agama Allah Subhanahu wa taala. Minta jangan kita jangan kita segan silu mintaklah dengan Allah dan kena ingat antara senjata yang paling hebat ada pada umat Islam adalah doa. Doa silahul mu'min. Doa itu merupakan senjata orang-orang beriman. Maka manfaatkan senjata ni. Kenapa? apa? Kerana senjata ni boleh guna waktu hidup di dunia saja. Pi negeri akhirat nanti tak payahlah duk kalut nak guna senjata ni. Nak doa apa waktu tu tak terpakai dah. Yang terpakai ni waktu kita hidup sekarang ni atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Manfaatkan nikmat yang Allah Taala bagi kepada kita mudah-mudahan kita gunakan untuk mentaati Allah Subhanahu wa taala untuk membantu agama Allah Subhanahu wa taala untuk kita keselesaan hidup di dunia dan di akhirat nanti insyaallah bismillah asal sekadar itu saja wallahu alam silakan terima kasih pada Ustaz Aiman Syamsul Bahrin dan juga Ustaz Muttaḍa atas kesudian berkongsi dengan kita pada petang ini dalam slot santai sempena dengan Uh, himpunan bersama darah dan air mata Rohingya yang dianjurkan hari ini uh, di Masjid Ataqwa dataran Masjid Ataqwa Bertam indah ini yang uh, dianjurkan dengan kerjasama NGO-NGO Muslim bagi negeri Pulau Pinang, GAMPP, Gabungan Anak Muda Masjid Pulau Pinang, uh, MAPIM. Yayasan Amal Pulau Pinang ARC Negeri Pulau Pinang Pertubuhan Kebajikan Hijau Negeri Pulau Pinang Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Aman Palestin Haluan dan juga Masjid At-Taqwa Taman Bertam Indah sendiri pada petang ini dianjurkan di sini dan tuan-tuan sekalian uh, slot santai pada petang ini berakhir di sini tugas saya pun berakhir di sini dan jangan lupa selepas ini untuk kekal di majlis ini tempat yang sama selepas solat maghrib nanti akan ada Uh, solat uh, maghrib berjamaah solat hajat insyaAllah dan juga akan ada tersirah oleh uh, Ustaz Manis uh, jemputan yang akan uh, menyampaikan tersirah di dalam dewan solat nanti dan selepas itu, selepas selesai solat insyaAllah berjamaah, uh, akan ada tayangan video dan juga ucapan-ucapan uh, oleh VIP tetamu-tetamu yang dijemput hadir, antaranya oleh yang berhormat Datuk Seri Rizal Marikan, Naina Marikan, ahli parlimen Kepala Batas yang juga Timbalan Menteri Luar Negeri, Yang Berhormat Datuk Haji Rashid Asnon, Timbalan Ketua Menteri 1 Pulau Pinang dan juga beberapa orang pimpinan-pimpinan NGO yang lain yang akan turut berucap di atas pentas ini pada malam ini. Wallahu alam tuan yang baik datang daripada Allah yang lemah saya mohon maaf atas penganjuran ataupun uh, tugas memoderatkan program santai pada petang ini. Terima kasih sekali lagi kepada Ustaz Mutata, terima kasih kepada Ustaz Iman dan juga terima kasih kepada semua panel-panel lain yang belum berjaya sampai insyaallah kita akan jumpa lain kali. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya serahkan kembali kepada Rustia untuk